Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apa khabar pelajar-pelajar sekalian? Pada kali ini kita akan sambung bab 1 pengeluaran jam yang ketiga. Pada jam yang ketiga ini kita akan membincangkan berkaitan tentang pemilihan lokasi pengeluaran pada pelajaran yang lepas kalau pelajar wujud semula kita telah menyentuh berkaitan tentang reka bentuk pengeluaran ya iaitu terbagi pada tiga simplification standard standard standardization dan modular yang kedua, jenis-jenis pengeluaran iaitu mengikut masa, selanjar dan kelompok. Dan yang ketiga, kita telah menyentuh berkaitan tentang objektif susun atur dan jenis susun atur seperti susun atur tetap, susun atur proses, produk dan seluler. Dan pada hari ini, kita akan menyentuh berkaitan tentang objektif pemilihan lokasi pengeluaran dan faktor-faktor yang mempengaruhi pemilihan lokasi serta melakarkan penjadualan pengeluaran seperti carta gan dan juga carta pert. Okey, kita sambung eh. Okey, berkaitan tentang pemilihan lokasi pengeluaran, eh sesebuah organisasi perlu teliti dalam memilih tapak ataupun lokasi operasi pengeluaran supaya tidak mengalami kerugian pada masa akan datang ataupun menghadapi lain-lain masalah seperti ketiadaan bekalan air, bekalan elektrik, kemudahan infrastruktur, kekurangan tenaga buruh dan sebagainya. Lokasi yang strategi yang dipilih akan dapat mengurangkan kos operasi syarikat seperti kos pengangkutan, kos buruh, bahan mentah dan kos pengedaran. Serta lain-lain kos. Objektif pemilihan lokasi. Kenapa kita perlu membuat pemilihan lokasi yang betul? Yang pertama, objektifnya adalah untuk mengembangkan potensi pengeluaran dengan kita memilih pengeluaran yang bersesuaian ini membolehkan operasi pengeluaran dapat dikembangkan lagi eh berdasarkan kepada apa yang telah dirancang. Yang kedua, kita dapat meminimumkan kos. Penempatan lokasi yang betul ianya akan dapat mengurangkan atau meminimumkan kos pengagihan dan juga kos pengeluaran. Seterusnya, yang ketiga, memilih kriteria yang relevan. Eh, iaitu kita akan mengambil kira faktor ekonomi eh, seperti kos pekerja, kos bahan mentah, kos tanah. Di samping itu juga, kita akan mengambil kira juga faktor bukan ekonomi seperti maklum balas masyarakat dan galakkan kerajaan. Okey, seterusnya kita akan lihat apakah faktor-faktor yang mempengaruhi pemilihan sesuatu lokasi. Faktor yang pertama adalah bekalan tenaga buruh iaitu kita mudah untuk mendapatkan sumber tenaga buruh yang merangkumi buruh mahir, separuh mahir dan kurang mahir serta kos buruh yang berpatutan. Yang kedua, berdekatan dengan sumber bahan mentah. Ya, sumber bahan mentah ini penting ya, sebab bahan mentah ini adalah input kepada aktiviti pengeluaran. Jadi apabila lokasi yang kita pilih itu berdekatan dengan sumber bahan mentah, ia dapat memastikan bahan mentah tidak terputus serta dapat meminimumkan kos penghantaran. Sebagai contoh, bagi pengeluar keropok lekor ya ia akan membuat kilang berhampiran dengan ya berhampiran dengan pantai kebiasaannya sebab itu di sepanjang pantai bagi negeri-negeri di pantai timur ya kebanyakan aktiviti pengeluaran keropok lekor itu dilakukan berbanding eh, berbanding katakan ditangkap eh, ditangkap ini tidak ada kilang untuk membuat keropok lekor eh, disebabkan bekalan bahan mentah eh. kemudian yang ketiga adalah berhampiran dengan pengguna dan pasaran eh, organisasi harus memberi tumpuan kepada saiz pasaran yang besar yang menjanjikan pulangan keuntungan maksimum. Dan ia juga akan memudahkan dan mempercepatkan pengedaran produk kepada pengguna dan dapat meminimumkan kos pengedaran. Seterusnya ialah kemudahan infrastruktur. Dengan kemudahan infrastruktur yang lengkap, Ianya akan menjadi pertimbangan utama kepada firma dalam memilih lokasi tapak. Kemudahan tersebut seperti bekalan air, elektrik, sistem komunikasi dan sistem perhubungan yang dapat memudahkan proses pengeluaran. Seterusnya, kemudahan himat sokongan. Himat sokongan seperti subkontraktor. Subcontractor ini merujuk kepada pihak-pihak yang boleh membantu melancarkan aktiviti pengeluaran. Eh, seperti himat penyelenggaraan, eh, penyelenggaraan kilang ataupun himat pembersihan ataupun himat pemasangan. Eh, itu dipanggil subcontractor. Dan juga institusi kewangan eh, seperti bank. Eh, yang dapat membantu firma eh, bagi memudahkan urus niaga eh, seperti untuk urusan pembiayaan, urusan pembayaran eh, ataupun urusan uh, pembayaran gaji kepada pekerja. Seterusnya, sistem pengangkutan dan logistik eh, iaitu kemudahan jaringan pengangkutan darat, udara dan laut seperti jalan raya lebuh raya, landasan kereta api, lapangan terbang dan pelabuhan memudahkan urusan logistik. Memudahkan bahan mentah dapat dihantar ke operasi pengeluaran dengan segera dan kerap, sekaligus dapat mengurangkan kos menyimpan inventori. Kemudian, ianya juga membolehkan proses penghantaran produk ke pasaran dapat dipercepatkan seterusnya. Yang ketujuh adalah politik dan undang-undang. Kestabilan politik adalah penting dalam memberi tarikan dan dorongan kepada firma untuk beroperasi dengan lancar tanpa sebarang gangguan di dalam sesebuah negara. Dan juga yang kedua, peruntukan undang-undang juga penting bagi melindungi hak pengeluar seperti hak akta cipta Nah, hak akta cipta ni merujuk kepada rekaan. Eh, rekaan ataupun produk-produk syarikat. Adakah ia mudah ditiru ataupun tidak. Yang kedua, cukai. Eh, cukai yang tidak membebankan. Dan akan menjadi tumpuan firma untuk mengembangkan operasi pengeluaran. Kita ambil contoh pembinaan kilang perabot kayu getah Di daerah Muar adalah satu lokasi penghasilan perabot kayu. Eh, kalau eh awak pergi ke Muar ada sesetengah tempat eh di Muar eh yang menjadi tempat untuk pengeluaran kilang perabot dan hasil pengeluaran tersebut akan dieksport ke luar negara. Dan kita akan tengok apakah contoh eh bagaimana pemilihan lokasi tersebut. yang pertama berdekatan dengan kilang memproses kayu. Yang kedua berdekatan dengan tenaga kerja mahir. Yang ketiga berdekatan dengan kemudahan infrastruktur yang keempat, berdekatan dengan pasaran, eh, pembeli perabot, kemudahan tali talian komunikasi, kemudahan keselamatan, eh, polis dan bomba. Dan seterusnya ialah kemudahan pentadbiran awam yang mesra eh, iaitu undang-undang dan peraturan. Eh. Seterusnya kita akan lihat penjadualan pengeluaran. Penjadualan pengeluaran ini merujuk kepada apabila sesebuah syarikat hendak mengeluarkan sesuatu produk. Pengeluaran tersebut perlu dirancang dengan betul dan teliti. Perancangan yang betul akan dapat memastikan aktiviti pengeluaran dapat dijalankan dengan teratur dan tersusun tanpa berlakunya sebarang kelewatan atau gangguan eh, semasa proses pengeluaran itu dijalankan. Dan untuk penjadualan pengeluaran terbahagi kepada dua. Baik, eh? baik, dua. Okey, dan kita lihat yang pertama iaitu carta PERT ataupun stroke CPM. Eh, carta PERT ini merujuk kepada program evaluation and review Technique Yang mana program ini dibangunkan pada tahun 1958 eh, oleh Angkatan Tentera Laut Amerika Syarikat untuk membina peluru berpandu polaris. Melalui PERT ini, PERT ini eh, akan terbentuklah satu lagi yang dipanggil sebagai CPM. iaitu Critical Path Method, kaedah laluan genting. Yang mana projek ini dibangunkan oleh EI Dupont de and Company pada tahun 1957. Di Amerika Syarikat untuk mengurus projek pembinaan Okay, seterusnya kita lihat kepada langkah-langkah untuk membina carta PERT. Langkah yang pertama, kita akan membuat uh, definasikan objektif projek dan tentukan semua kegiatan dari awal hingga tamat. Okay, maksudnya di sini, apabila kita hendak melaksanakan sesuatu aktiviti ataupun projek, kita perlu senaraikan semua aktiviti tersebut bermula daripada aktiviti pertama hingga aktiviti tersebut terakhir. Setelah kita senaraikan, kemudian barulah kita akan susun ikut keutamaan. Eh, aktiviti mana yang bermula dahulu dan aktiviti mana yang akan bermula kemudian. Setelah itu, kita akan bentuk hubungan antara kegiatan-kegiatan. Hubungan ini maksudnya, antara aktiviti A dan aktiviti B ada hubungan ataupun tidak. Jika tidak ada hubungan, kita tidak boleh hubungkan ia. Kemudian kita akan cari aktiviti yang ketiga. Dan sekiranya ada hubungan, barulah kita boleh hubungkan antara aktiviti pertama dengan aktiviti ke ketiga. Dan begitulah eh untuk semua kegiatan perlu dihubungkan eh, antara satu kegiatan dengan kegiatan yang lain. Kemudian yang kedua, tentukan yang mana dulu dan yang mana ke kemudian. Eh maksud dia kita akan tentukan untuk aktiviti A dan B mana yang perlu dibuat lebih dahulu. Setelah itu kita akan lukis jaringan anak panah untuk menghubungkan semua kegiatan. Yang kelima, kita akan peruntukan jangka masa bagi setiap kegiatan. Setiap kegiatan perlu kita peruntukan jangka masa. Yang mana jangka masa ini adalah jangka masa yang telah kita fikirkan berapakah tempoh untuk menyiapkan setiap kegiatan tersebut. Kemudian setelah itu kita akan kenal pasti laluan terpanjang yang dikenali sebagai laluan genting. Seterusnya, kita akan gunakan jaringan atau anak panah yang telah dibina untuk merancang, menjadual dan melaksanakan projek tersebut. Ini adalah contoh penjadualan pengeluaran untuk carta pert eh, di mana langkah awal kita akan senaraikan dahulu kegiatan tersebut eh, di sini terdapat tujuh kegiatan eh, bermula dengan kod kegiatan A hingga kegiatan G setelah itu kita akan hubungkan eh, kegiatan Antara satu kegiatan dengan kegiatan yang lain. Dan baris yang ketiga, eh, kolom eh kolom sorry kolom yang ketiga, jalur eh jalur yang ketiga menunjukkan jangka masa kegiatan, bagi, jangka masa bagi setiap kegiatan, bermula kegiatan A sehinggalah kegiatan G. Setelah kita <coughs> Setelah itu, apa yang kita perlu lakukan adalah kita akan bentuk garisan. Eh, dan garisan itu perlu ditunjukkan dengan anak panah. Bermula dengan kegiatan A. Eh, kemudian langkah yang pertama kita akan lihat dahulu. Kegiatan A dan B ianya tidak ada kegiatan pendahulu. Bermaksud bahawa kegiatan A dan B boleh dilakukan secara serentak. Setelah itu, kita lihat aktiviti C. Aktiviti C kita akan lakukan setelah aktiviti A disiapkan. Ya, aktiviti A. Kemudian setelah itu kita akan lihat aktiviti D aktiviti D hanya boleh dilakukan apabila kegiatan A telah disiapkan. Setelah itu, kita lihat aktiviti E. Aktiviti E akan dapat dibuat setelah aktiviti C disiapkan. Kemudian aktiviti F. Aktiviti F hanya boleh dibuat setelah aktiviti B disiapkan. Setelah itu, aktiviti G hanya boleh dilakukan apabila aktiviti D, E dan F telah disiapkan. Setelah itu, kita akan masukkan ataupun kita letakkan jangka masa bagi setiap aktiviti tersebut eh bermula dengan aktiviti A eh aktiviti A selama 5 minggu dan begitu juga dengan aktiviti yang lain okey kemudian soalan seterusnya cari masa bagi setiap laluan okay, berdasarkan kepada lukisan yang kita telah buat kita dapati terdapat tiga laluan di situ. Iaitu laluan A, C, E, G. Laluan kedua A, D, G. Dan laluan yang ketiga B, F, G. Setelah itu, kita akan jumlahkan masa bagi setiap laluan. Laluan pertama 13 minggu. Laluan yang kedua 11 minggu dan laluan yang ketiga ialah 12 minggu. Soalan C. Okay, soalan C merujuk kepada tentukan laluan kritikal iaitu laluan genting. Okay, laluan genting adalah laluan yang terpanjang. Okay, berdasarkan kepada Tiga laluan di sini kita dapati laluan pertama adalah laluan yang terpanjang. Kemudian seterusnya soalan D masa yang dianggarkan boleh menyiapkan projek tersebut. Eh, masa untuk menyiapkan adalah selama 13 minggu iaitu masa laluan genting eh ataupun critical iaitu CPM eh critical path method. Seterusnya kita akan kirakan jumlah masa selak untuk setiap laluan. Masa selak ini adalah masa untuk menyiapkan projek ataupun masa laluan genting dan kita akan tolak dengan masa bagi setiap laluan. Ya, dengan ini kita akan dapat laluan yang pertama kosong, laluan yang kedua Okay, perbezaan selama dua minggu dan laluan yang ketiga selama seminggu. Seterusnya, apakah kegunaan carta per ini? Apabila kita membina carta per, kita akan dapat melihat yang pertama, mengetahui tarikh projek boleh disiapkan. Dengan ini kita dapat melihat eh, sebagai contoh tadi tu dalam masa 13 minggu projek tersebut dapat disiapkan. Yang kedua, mengenal pasti kegiatan penting. Eh, kegiatan penting di situ eh daripada beberapa kegiatan kita dapat kenal pasti manakah satu kegiatan penting yang perlu kita siapkan. Eh, dan kegiatan penting ini ialah kegiatan yang kita perlu beri tumpuan terlebih dahulu eh untuk menyiapkan projek tersebut seterusnya mengenal pasti kebarangkalian penyediaan projek sebelum tarikh siap eh di sini kita boleh menganggarkan eh kemungkinan projek ini dapat disiapkan lebih awal dahulu kemudian memantau pelaksanaan projek eh, supaya menepati jadual. Eh, berdasarkan kepada gambar rajah ini, kita dapat memantau di manakah kedudukan eh, aktiviti bagi setiap projek. Adakah ia menepati jadual yang telah ditetapkan ataupun tidak. Seterusnya, menilai kos eh, menepati belanjawan. Kemudian, penggunaan sumber mencukupi. Eh, sumber ini merujuk kepada sumber pekerja ataupun sumber bahan mentah. berdasarkan kepada minggu, eh kita dapat melihat berapa ramai tenaga kerja yang perlu di berapa ramai kita perlukan tenaga pekerja bagi setiap kegiatan. Seterusnya, kita dapat mengenal pasti kegiatan yang perlu diberi perhatian. Ya, maksud dia di sini untuk aktiviti A dan B eh kita dapat kenal pasti bahawa kegiatan A perlu disiapkan lebih awal eh untuk membolehkan kegiatan C dan D dapat dilakukan eh dengan ini tumpuan kita pada peringkat awal adalah pada kegiatan A terlebih dahulu seterusnya penjadualan yang kedua adalah chartagan Carta gan ini diasaskan oleh Henry Elgan dan merupakan kaedah yang tertua, seawal tahun 1900. Carta gan ini adalah carta berbentuk bar yang menunjukkan tahap kemajuan dan pencapaian setiap aktiviti serta susunan langkah-langkah atau aktiviti di dalam sesuatu projek dan masa yang diperuntukkan bagi menyelesaikan setiap langkah atau aktiviti tersebut. Catatan ini mudah dibina dan ia sesuai untuk membina projek yang tidak rumit dan mempunyai sedikit aktiviti. Aktiviti dapat dirangka atau dikawal dengan cara membandingkan antara perancangan dengan pencapaian sebenar. Seterusnya kita akan lihat contoh carta bagi projek cetakan 2500 naskah buku pengurusan perniagaan matrikulasi. Di sini kita akan susun aktiviti berdasarkan mana yang lebih dahulu. Bermula dengan mencetak salinan utama, menyedia draf kulit buku, hinggalah kepada membungkus dan menghantar. Setelah itu, kita akan menganggarkan masa bagi setiap aktiviti. Untuk menyediakan salinan cetakan utama, ia mengambil masa selama seminggu. Untuk membuat draf kulit buku, selama dua minggu untuk membaca proof salinan utama cetakan dan draft buku selama 2 minggu bermula daripada minggu yang kedua hingga minggu yang ketiga. Seterusnya membuat cetakan isi buku bermula daripada minggu yang keempat eh, hingga minggu yang keenam. Cetakkan kulit buku bermula daripada minggu yang ketiga hingga minggu yang kelima melipat, memasang, menjahit dan meng memberi dan menggam dan membuat gam adalah minggu yang ketujuh dan minggu yang kelapan memotong buku pada minggu yang kelapan dan kesembilan membungkus dan menghantar eh, akan dibuat pada minggu yang ke sembilan. Apakah ke kegunaan carta GAN? Ya, okay, iaitu menunjukkan perkaitan bidang dan perancangan tugas dengan masa. Ya, okay, tadi kita dah dapat melihat ya, eh, yang pertama bidang ataupun aktiviti yang perlu dibuat. Yang kedua perancangan tugas dengan masa iaitu aktiviti tersebut mengambil masa berapa lama kemudian memberi petunjuk kepada pengurus untuk menyiapkan tugas dalam masa yang ditetapkan kemudian merancang kemajuan projek berdasarkan kepada catatan kita akan dapat lihat sama ada projek tersebut telah dijalankan ataupun tidak kemudian memberi maklumat tentang tugas yang perlu disiapkan dalam satu tempoh masa dan tugas lain yang dilakukan secara serentak atau selanjutnya seterusnya yang kelima sebagai alat kawalan perjalanan atau kelangsungan projek okey dengan ini tamat jam yang ketiga dan sebagai rumusan kita telah membincangkan berkaitan dengan objektif pemilihan lokasi eh, dan faktor-faktor yang mempengaruhi pemilihan lokasi. Yang kedua, eh, kita telah menyentuh berkaitan dengan penjadualan pengeluaran iaitu carta per stroke CPM dan carta GAN. Itu saja daripada saya pada kali ini. Dan jangan lupa untuk membuat soalan formatif kuliah. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera.